Bekas Kapten Skuad Bola Sepak Kebangsaan Ahmad Syahrul Azhar Sofian didakwa di Mahkamah Majistret Petaling Jaya atas tuduhan menceroboh bilik hotel kenalan wanitanya bulan lalu. Tertuduh berusia 49 tahun itu bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan Majistret Zafran Rahim Hamzah. Mengikut pertuduhan, Ahmad Syahrul yang juga bekas pemain Perak itu didakwa menceroboh bilik seorang wanita berusia 36 tahun di sebuah hotel di Kelana Jaya pada jam 6 petang 21 Jun lalu. Kesalahan itu didakwa mengikut Seksyen 448 Kanun Kesesaan yang membawa hukuman penjara maksimum 3 tahun atau denda hingga RM5,000 atau kedua-duanya jika disabitkan kesalahan. Timbalan pendakwa raya Siti Mariam Jamilah Mat Kamal mencadangkan jaminan RM6,000 dikenakan terhadap tertuduh. Peguam bela Ahmad Syahrul Datuk Suraj Singh memohon jaminan paling rendah dikenakan dengan alasan anak guamnya perlu menanggung isteri serta 7 anak selain tiada risiko melarikan diri. Majistret membenarkan tertuduh diikat jamin RM2,000 serta syarat tambahan seperti dimohon pihak pendakwaan selain menetapkan 18 September depan untuk sebutan semula kes.